Hai saja nak buat surprise. Waalaikumsalam. Sebenarnya hari Sabtu ni korang buat apa? Hello, kita sambil-sambil live. Hari ni tak ada buat apa, sambil-sambil nak bersiap, nak keluar. So saja je live hari ni. Sambil-sambil kita boleh bagi giveaway dekat penonton apa yang join. So kita pakai primer dulu sebelum start makeup. Primer terbaru daripada Wawa Cosmetics. Hello. So pakai primer membuatkan muka kita lembut. Lembut gila. Sebab primer Wawa ni dia tengok nampak tak kulit muka jadi mulus saja after pakai apa primer ni. Dekat dahi, tadi dahi macam gelap sikit kan berbanding muka yang dah pakai primer. Primer dia memang buat kita punya pori-pori mengecik dan juga kulit wajah kita halus mulus. Okay, so next pakai Wawa EE Cushion terbaru daripada Wawa Cosmetics. Hai. Siapa nak tanya soalan? Silakan. Hai semua. Okay. Lepas tu pakai dia punya concealer ni. Pakai tangan je lah senang. Siapa nak giveaway? Adakah yang nak giveaway hari ni? Walaupun tak plan. Ha? Hai, betul ke Wawa orang Sabah? Iya, memang betul saya ni orang Sabah. Mau tanya apa lagi? Wawa Cosmetics HQ. Sekejap, Mac. Macam mana nak pilih? Hai semua. Happy Saturday. Okay, nampak tak perubahan pada kulit muka Wawa selepas pakai Wawa Primer dan juga Wawa EE Cushion. Double EE Cushion, ada concealer, ada EE Cushion. So, memang mudah. Apa dia asyik reconnecting ni? Okay. Hai. Okay, siapa nak? Ada, asyik tak ada. Right. Okay, thank you so much pada yang join. Mesti ramai lagi yang masih tidur ataupun busy nak pergi jalan-jalan. Yelah weekend kan, Sabtu kan. Allahu Akbar. Okay, ha. So lepas pakai Wawa EE Cushion, Wawa akan pakai compact powder. Sambil-sambil tu, you all boleh tanya soalan, okay? Tanya soalan.
Okay. Hello, primer tu untuk apa? Okay, primer ni function dia untuk kita punya makeup stay lama. Untuk kita punya makeup tahan lama. Lepas tu dia mengecikkan liang-liang pori kita. Kan dekat hidung ada liang-liang pori yang terbuka. So dia akan cover kita punya celah-celah lah. Okay. So after pakai compact powder, pakai blusher daripada Set Masjid. Okay. Blusher ni pakai sikit memang dah terus nampak very pigmented. Okay. Dekat hidung sikit. Lepas tu pakai eyeshadow dia. Sikit je. Kalau nak pakai highlighter ni pun kat hidung boleh. Nampak hidung mancung kan? Kat sini sikit. Dekat sini sikit. Kat atas bibi sikit. Right. Lepas tu pakai kat kening orang pakai mascara sikit je. So lepas tu kita pakai lip matte ni, double lip matte Wawa Cosmetic yang dah lama sold out. Nak pakai sikit je, nak simple-simple je hari ni kan. Lepas tu pakai eyeliner. Okay, hari ni rasa nak pakai eyeliner lah. Okay. Kena tarik sikit macam tu kan. Siap. Lepas tu jangan lupa pakai milk skin ni. Okay, nak habis dah Wawa punya milk skin ni untuk kita punya tangan. Sebenarnya pakai kat muka pun tak ada masalah. Alright, so Wawa pakai sebelah kiri. Hai, ada yang COD BTP? Ada tak? Nanti team akan contact you, okay? So, belah sini Wawa dah pakai matte skin. Belah sini belum. Nampak tak beza dia? So, nampakkan kulit kita lebih cerah. Kalau pakai dekat muka, nampak kulit muka kita flawless, natural. Macam dia tak nampaklah bercampur eh. So tak ada masalah you nak pakai dekat tangan you. Kebanyakan sesetengah lotion instant whitening ni dia bercampur kan. Dia terpakai nampak, nampak dia macam kelabu, melekit. So Wawa Milk Skin ni tak melekit, tak bercampur, tak kelabu. Nampak putih, natural macam kita punya kulit asli. Alright. Okay. Matte skin lelaki pakai pun best. Wangi. Yes, betul. Memang wangi. Memang wangi matte skin. Hello. Okay. Okay, Wawa pakai sebelah kanan pula. Okay.
Okey, dah putih dua-dua belah tangan. Dah putih satu set sampai muka, sampai tangan. Okey, kalau you all nak pakai dekat satu badan pun tak ada masalah wawan mix skin ni, sebab kalau kita pakai konsisten, ia akan mencerahkan kulit kita secara semula jadi, sebab dia ada vitamin C dan juga papaya extract yang boleh mencerahkan kulit kita. Alright. Hai semua. So, ready untuk keluar? Okay. Okay. Wawan nak bagi percuma milk skin untuk hari ini. Siapa yang setia join live daripada tadi sampailah sekarang. Okay. Okay. Apa bahan dalam Wawan milk skin ni yang boleh mencerahkan kulit kita secara semula jadi, sekiranya kita pakai secara konsisten? Tadi Wawan baru je sebut. Ada tak yang boleh jawab? Ada tak yang boleh jawab? Vitamin C, papaya. Papaya. Betul, Thiahalicious. Yes, tapi sebenarnya ada jawapan lebih tepat. Ada extract dia, eh. So, tak apa. Kita bagi milk skin percuma kepada Thiahalicious. Okay, nanti I akan contact you. Nanti I akan DM you, okay? So, thank you so much. Happy Saturday. Selamat berhujung minggu bersama family. Sampaikan salam Wawa pada isteri, pada suami dan semua family korang. Bye!